5 minutes later. Five minutes later. Assalamualaikum semua, welcome back to my YouTube channel. Ni saya akan makan dapat depan saya lah. Ramen. Ramen yang samyang lagi. Ni samyang jjajang Ni samyang jjajang. Saya masak 3 pack tau. Rebus ramen dulu, lepas tu kacau ramen. Nampak kan? Lepas tu saya bawa naik susu tadi. Tadi kalau nampak ya susu tertumpah sikit lah, tapi saya dah lap saya tak sabar nak makan ramen jjajang ni. Okay, korang jangan lupa like, subscribe
dan turn on notification. Dan juga komen di bawah. Dan korang jangan lupa follow IG saya. Okey, kita makan. Okey, nampak tak? Tengok macam sedap je jajang ni. Saya masak 3 pack. Tengok sedap. Kau tahu ke yang semua tengok apa Aisyah Osman yang makan 5 pack jajang tu. Jajang ramen. Pedas ni. Okey, saya tak sabar nak makan. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Sejak dia pun rasa jajang tu pedas sikit je. Memang pedas. Beliau cableanos, kania selebih belaka. Cepat sudah lagi ni anak kalian deh. Saya akan minum air dulu. Susu. Sedap rasa ramen jajang ni. Memang pedas. Jajang ni memang pedas. Okey, biskan tengok saya makan tadi. Memang sedap rasa ramen jajang tu. Memang pedas. Nasib saya bawa air susu tu. Hilang pedas sikit lah.
Kalau Aisyah Osman dia makan 5 pack tau. Ramen jajang tu. Samyang. Memang pedas sangat. Sekejap dah habis. Okay, sampai itu saja. Macam biasa, korang jangan lupa like, subscribe dan turn on notification korang. Dan juga komen di bawah. Dan korang jangan lupa follow IG saya. Okay, dan jumpa lagi next video akan datang. Assalamualaikum. Bye bye. Bye semua. Bye. I love you.